Ah, nak masak apa? Saya tengok sini. Nak masak apa? Saya nak goreng mushroom. Hey, chef cakap Melayu. Chef mak saya cakap Melayu. Guna semua ke, Pak? Guna semua ke? Lagi banyak lagi sedap. Kenapa? Tak suka garlic ke? Suka? Garlic ni semua kalau makan banyak bagus. Dia halau hantu. Hantu yang nak bagi orang melenting semua boleh hilang. Lagi. Ni nak cakap ayah ada hantu. Tak, I tak kata you. I ingatkan garlic tu nak share dua, satu untuk mac and cheese. Too bad. Tu you nak habiskan. So red dog. Di kampung kalau orang masuk pelesip ke apa ke menjerit-jerit, melolong macam orang gila. Ambil bawang putih ni letak dekat ibu jari kaki ni. Langsung siap. Dia belajar potong bawang macam tu dengan siapa? Belajar potong bawang macam tu dengan siapa? Macam ni? Tak tahu, lama dah tak buat. Dia dah belajar dengan siapa? Did not chef one, but yeah. Chef one. Tak lah, banyak chef dia buat macam tu. Biar kadang hangat pun nak jadi chef. Dah rugi dia orang semua. Pilih sorang yang tak suka guna. Sebab sorang ni besar, berat sikit. Kalau yang kecil-kecil tu susah nak potong. Dah. Cukup halus ke tu? Cukup lah. Masak apa tadi? Masak apa tadi? Tak, mushroom yang murah ke. Ini mushroomnya. Itu apa? Enoki mushroom. Tak tahu lah. Dia punya depan. Dia tulis enoki ni. Ini mushroom halus. RM1 je satu bungkus. Ni tengok pada depan dia. Dia tulis apa? Tulis sendawan in okay. Thank you.
lepas dah masak jadi sikit je kan macam. Ini white crab mushroom. Betul tak? Ini RM2. Ini semalam ayam pilih. Ini king oyster mushroom. Yeah. Ini dia tulis. King oyster mushroom. Belajar. 1, 2, 4, 5, 6, 10 ringgit. Wah, daripada nasi mak kan. Saya rasa pun saya ingatkan awak nak potong empat je. Potong empat. Senang lah kan. Kalau ayam buat saya suruh potong besar-besar. Saya cakap nanti mak saya nak bagi makan itik. Ya, macam lagi. Pihlah ni. Apa yang lebih? Tak, kita habis lah ni.
Was habe ich da alle für alle? Sepatutnya masukkan oil and then masukkan butter dulu. Okay, dia masak ke air masak ni. Cepuk je. Sikit-sikitnya, sedap ni. Sayang, kacau dulu. Kita nak masukkan tu dulu. Mushroom. Letak sim ice mushroom sebab dia apa sayang? Kenapa yang masuk tangan ni dulu? Kita memberikan masa lebih panjang untuk masak. Kalau ni cakap bahasa Melayu. Macam tak cukup. Tak cukup ni, tak cukup butter. Kalau hal musuh, tak siap hal musuh lah. Kita lagi. Ada air. Air? Kenapa air?
Air dalam setengah air sikit. Yang ini white crab mushroom. Kau cakap-cakap lah sikit, tak meriah langsung cooking channel ni. Tanya lah. Thank you.
Okey. Ini tahu udang ke? Udang. Udang apa? Udang tak ada. So, you nak cakap kalau letak udang lagi sedap? Kalau ada udang lagi sedap? Udang sedap. Fresh udang. Dah siap dah ke ni? Ha? Bagus. Ini licik. Lapar rutin dah ni? Sebab saya suka pedas, so saya nak tambah cili potong ni semasa nanti. Dia keluarkan black pepper tu. Tak guna? Tak guna? Guna tak? Guna. Belum letak eh? You nak letak sesame oil? Tak? Boleh, tambah flavor. Masak style pun tapi tahu kari ni jadi India sikit. Mana ada Chinese cooking style pun memang banyak gula daun kari. Tahu black pepper ni nak jadi macam Cina. Tengok sana. Black pepper apa you punya? Sini. Nak sikit ni. Okay, that's it. Sanya tak makan. Apa? Sesame oil. Tak payahlah dah ada butter nanti ke spoil dia punya. Where's the butter? I pun suka kalau letak butter lagi. Sebab tadi macam sikit sangat. Ya. Ini nak yang banyak. Tambah butter lagi sebab dia macam tak butter. Ini tadi salted ke? Cook and bake. Dia tak boleh salted. Tapi yang tadi kita guna tu yang golden chin tu yang tu salted. Kalau tak masam tak garam. Tapi you letak like soy sauce tu kan? Tu masam dah. Okay. Dah. Dah? Hmm. Yang ni sebab saya tolong potong bawang putih tadi. So jom kalau sedap ni. Sebab saya yang buat. Sebab saya yang potong bawang putih. Sepatutnya guna tangan sebelah sana. Dah.